Belas, seterusnya Kementerian Kesihatan Malaysia KKM mengesan satu kluster baru membabitkan rakyat Malaysia yang pulang dari Indonesia melalui lapangan terbang Kuala Lumpur KLIA pada 16 April lalu. Kluster berkenaan terdiri daripada 43 pelajar yang pulang dari Temboro, iaitu tempat yang telah diisytiharkan sebagai zon merah di daerah Magetan, Indonesia. Daripada jumlah keseluruhan tersebut, seramai 34 orang telah dikuarantinkan di negeri Melaka dan 9 orang di wilayah Persekutuan Kuala Lumpur. Ini menunjukkan bahawa tindakan kerajaan untuk mengambil langkah untuk kuarantin dan menyaring semua rakyat Malaysia yang pulang daripada luar negara adalah bertepatan. Ini bagi memastikan kes import tidak menjangkiti penduduk Malaysia. Terdapat pertambahan 5 kes baru melibatkan rakyat Malaysia pulang dari luar negara, 3 dari Aceh, manakala masing-masing 1 dari Turki dan Kalimantan. Ini menjadikan keseluruhan 65 rakyat Malaysia yang pulang ke tanah air dijangkiti COVID-19. Sementara itu, kes baru COVID-19 terus menurun. Hari ini, 84 kes baru direkodkan berbanding 95 pesakit dibenarkan keluar ward. Ini menjadikan 3,197 kes daripada keseluruhan 5,389 kes telah pulih. Satu lagi kematian direkodkan menjadikan 89 individu maut akibat COVID-19 di negara ini. Kematian terbaru membabitkan warga tempatan berumur 51 tahun yang mempunyai latar belakang penyakit kencing manis, darah tinggi, penyakit jantung dan buah pinggang. Mangsa dirawat di Hospital Encik Besar Hajah Kalsum, Johor dan disahkan meninggal dunia pada jam 6.47 petang semalam.